Ha, lagi tu kalau anak nak nikah, nikah kan? Nikah Allah hantaran mahir-mahir. Mas kahwin mahir-mahir. Mas kahwin ni siapa yang tetap kan? Mas kahwin ni apa? Jangan tengok aku tahu hati jawab. Ha? Mas kahwin ni yang wajib meminta ni siapa? Cakaplah. Macam tak pernah kahwin pula eh. Pengantin perempuan lah. Bukan mak pengantin. Bukan bapa pengantin. Faham? Ha, mas kahwin hantaran ni pengantin perempuan lah yang minta ni. Ni tak ada. Mak lebih-lebih lah mak. Macam dia yang kahwin lah mak eh. Ya? Ha, 15K. Kalau nak anakku 15K. Eh, tak ada 15K kau jangan ambil anakku. Faham? Oh cantik pun kau. Anak dah tahu masak Maggi aja. Ya? Faham eh? Kalau 15K, 20K tak masalah. Kalau hafal Quran, orang soleh, dengar cakap mak bapak, ya taatkan suami, hafal kitab Iqna, kitab Bahrul Mazi, kitab Al-Um, tak masalah. Ha, faham eh? Dengan suami tak garang. Eh, konok lah tuan-tuan. Tak apa, 20K, 100K pun tak apa. Faham eh? Tu orang dulu. Kenapa orang dulu? Ramai dia punya hubungan sama isteri, jodoh je panjang. Apa? Kenapa berkat? Sebab orang dulu ikut sunnah. Mas kahwin hantarannya sikit je, 500, 300, Al-Kitab Al-Quran. Wah, eh? Ha, orang sekarang Allah tu yang Allah Akbar tu yang mahir-mahir tu yang ramai orang tak kahwin tu. Bila tak kahwin, bila lambat nikah, itu yang banyak berlakunya zina. Faham? Nak nikah, kawan ni budak muda ni nak simpan duit tak dapat-dapat ni. Bayar motor wai tak habis ni, faham? Ya? Tuan-tuan, ha, orang 15 tu, aku ada motor tu lah. Ha? Ha, tapi aku tak adalah macam mamak-mamak yang lain tu. Makeup-makeup dia masuk kat Facebook cerita kat orang. Ha, ni Ezra macam ni. Ha, Brembo. Alah macam kau seorang pakai Brembo lah. Ha? Allah macam hebat sangat nak tunjuk kat orang. Ada duit, ada harta, ada apa tak tunjuk kat orang. Dia diam je. Tuan-tuan kenal sampai Abdul Rahman bin Auf ni? Abdul Rahman bin Auf ni tuan-tuan. Kalau dia ada dekat Malaysia ni, siapa mesti tak boleh lawan kekayaan dia. Masa dia wafat nak meninggal, dah meninggal dunia, emas ni tuan-tuan. Dia punya ketulan emas di rumah, dua kali meja ni ratusan emas di dalam gumbuh. Sahabat memecahkan ketulan emas itu untuk diparaikan membagi kepada isteri-isterinya dan kepada anak-anaknya dan kepada orang yang wajib diberikan. Faham? Tengok kaya tak kaya, faham? Kita boleh pakai Myvi belagah, faham? Boleh pakai kancil belagah, boleh pakai BM belagah, boleh pakai Mercedes belagah, boleh pakai motor 125 belagah, faham? Jumpa orang tua tak nak bagi salam nama. Geram tu nak budak ni, faham? Ha.